कुत्ता आ रहा है। अल्लाह अकबर। ओए banyak betul kata bawa badannya. Allah tumpang sikit dah. Nanti dekat kampung kau aku boleh close dia boleh piti. Takkan ini nak cak passenger. Esok hari raya, esok hari raya. Jadi sepenuh hari terakhir saya ada tawaran istimewa. Kita nak jual ni murah-murah aja. Tak ada mahal-mahal dah, tak ada untung tak apa. Harga memang tak masuk akal. Janji kita ada duit untuk balik kampung Astuda. Jadi kepada siapa yang nak, jangan malu jangan segan. DM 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 DM. Okey okey oh geng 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 geng. Line tak apa-apa kuat nampaknya. Jadi saya ciao dulu. Apa-apa hal jangan lupa DM DM DM. Bye bye. Ah, Umar. Kau dah sampai mana dah? Baru gerak ni. Lagi 2 jam sampai lah kot. Oh, maknanya kau dah keluar daripada KL lah. Ah, mama baru nak pesan nak tolong minta tolong belikan barang. Barang? Oh, mama nak kirim lemang eh. Boleh, boleh. Tak adalah, bukan itulah. Mama nak minta tolong kau belikan mama ni apa? Kabel charger. Kabel charger yang ni. Makro, makro. Kabel charger? Adalah, mama ada kerja ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabel charger. Dia mikro. Nak buat apa? Dah, jom. Cuba je lah. Kau tak buka ke apa. Kau kena cuba je lah. Kau tak apa? Bang. Kalau saya nak yang charger macam mikro pun tu ada tak? Mikro? Tak ada, tak ada. Sini ada type C je. Tak ada. Tak ada. Cantik kampung. Loh. Ma. Ma. Stop, Ma. Ma. Stop, Ma. Ma, stop. Cewek, Ma. Ma, tunggu deh. Cewek comel. Adik manis, kenapa seorang-seorang dekat sini? Ada masalah, biar abang tolong. Tayar bocor kena paku tadi, bang. Nak tukar tayar spare part tak reti. Alah, keciannya. Muka comel-comel pun boleh kena paku tayar, ya? Jahat tau paku tu. Tak apa, abang tolong, ya? Kijik orang jatih ke? Habis ni orang jatih. Mudah. Wah. Abang ni kerja apa? Style betul lah fashion abang ni. Sungguh ke? Style is my middle name, dek. Tunggu deh. Tunggu bentar. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mana dia? Hal kau ni? Apa hal lah? Mana? Kau tu apa hal? Close deal, bo, close deal. Lah, kau buta ke apa ni? Eh, beragak sikit kau tu yang buta. Ya, cik. Boleh saya bantu? Kabel charger yang jenis mikro punya ada tak? Kabel charger mikro, eh? Ada, cik. Sekejap, eh?
Ada Encik. Kabel charger mikro. Hanya RM25 sahaja. Okey, terima kasih. Saya. Dalam ah, shopping. Hey, Cik. Kau tahu tak, tadi waktu dekat petrol pump tadi, ada seorang minah ni, dia boleh langgar aku punya bau sikit, minta maaf pun tak ada. Lawa. Kalau lawa, tak minta maaf, tak apa. Kalau tak lawa, langgar orang, lepas tu tak minta maaf, itu kurang hajar nama dia. Hmm. Ha. Mak kau lagi. Hello, Mak. Oh, Mak. Macam mana? Dah sampai mana dah? Ada tak kabel charger Mama tu? Ya, dah beli. Tapi yang mikro, mikro tau. Bukan yang type C. Ya? Yeah? Okeylah, nanti apa-apa orang beritahu lah. Eh? Okey. Penting betul charger mikro ni dekat Mak kau, kan? Aku pun tak tahulah kejadian orang tua tu. Selalu dia order lemang tau. Aku pun tak fahamlah kenapa tiba-tiba ni dia nak minta. Apa kejadian ni semua? Eh, relax lah. Chill. Equators by your mum kot. Orang tua-tua ni, kau tahu tak? Dia ni ada daulat. Kau tak boleh langgar cakap dia. Eh, Mak! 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 Eh! Lagi? Eh, kau ni memang jenis manusia jalan tak pandang kiri kanan. Oi, gila, kau tu yang masuk sempang tak tengok orang. Eh, gila. Chill lah sikit, bro. Relax lah. Benda boleh settle kau cara baik. Cara baik boleh. Ha. Tapi dia ni minta maaf. Ha. Ha, minta maaf lah. Sama apa, cik? Aku nak minta maaf kat dia. Eh, gewe tu walaupun macam jantan gewe juga. Minta maaf. Gewe tak gewe lah, cik. Oh, lagi memang macam tu. Ego. Buat salah tak nak minta maaf. Kalau Abel, Abel salah, Abel minta maaf. Tapi bukan Abel salah ni. Jadi Abel tak boleh nak minta maaf. Oi! Oi! Ma, itu kau cakap tak lawa. Lawa, Ma. Memang patut Ma dia tak minta maaf. Kau kena minta maaf dengan dia. Aduh, kau diamlah. Kau diam macam mak aku lah. Eh, ada nampak kabel charger aku tak? Mana? Tak ada kan? Aduh. Aku rasa tinggal lah ni. Ah, itulah kau. Aku dah cakap orang tua berdaulat, kau dah kena tolah lah ni. Jauh tu. Jangan kau cakap kau nak pergi sana balik. Tak nak ah. Tak apa. Orang tua ni walaupun dia berdaulat, dia memahami. Tu. Mak kau call lagi. Kau cakap. Takkanlah satu kabel charger pun kau tak boleh nak cari. Lama sangat dah Mama tunggu ni. Kalau tak ada, cakaplah tak ada. Ha? Janganlah bagi alasan itulah, inilah. Cik, ni macam motor kita langgar tadi ni. Bukan. Bukan. Motor macam ni satu Malaysia orang pakai semua. Ada. Bukan. Tak, aku perasan nombor dia ni. Assalamualaikum, Mama. Ya ke? Bukan. Engkau ni je perasaan. Hidup dalam bayang-bayangan. Itulah sebabnya rasa bersalah. Tadi tak nak minta maaf. Ha.
Biar kau situ. Tak tahu kau, cerita ni dia macam hantu kau tahu tak? Kau pernah tengok tak? Hantu kalau kau buat salah dengan dia, kalau kau tak minta maaf, lepas tu dia mati, dia kacau kau, dia ganggu hidup kau, dia datang dalam mimpi kau, dia cekik-cekik kau. Kau tak tahu. Kau tahu tak? Kampung ni banyak gila hantu yang suka kacau orang banyak mulut macam kau. Hei, dah lah. Hei, sekarang ni, kenapa caca mak aku macam mana? Ha, lagi satu, kalau kita derhaka terhadap ibu bapa sebelum kita mati dekat dunia lagi, kita dah dapat balasan. Ha, lantak kau situ. Tak membantulah, Cik. Tak pernah membantu. Tahu. Assalamualaikum. Mama. Ha. Waalaikumsalam. Sampai juga engkau akhirnya. Ada tak? Ah, weh, masuk-masuk dulu. Kata lama kau. Pukulah. Mama. Oma nak beritahu sesuatu ni. Sebenarnya, Ma. Kabel. Caju. Dah. Tak payah. Tak ada kan? Syak dah belikan dah untuk Mama. Nak harapkan kau. Ha? Raya kelima pun belum tentu dapat lagi. Tu. Syak. Ha, ya saya. Cuba tengokkan Mama punya tu dah penuh ke belum? Dah tengok dah. Sikit lagi, kejap lagi dah boleh guna. Tengok. Itulah jiran yang baik hati. Udahlah cantik, baik. Ha, masa kamu tak ada, dialah bantu Mama. Dia dah dapat belikan Mama kabel charger tu tau. Ha, mikro, mikro! Eh, sudah-sudahlah main telefon tu. Ha? Bawa-bawa lah bersembang dengan orang lain. Tak habis-habis nak up status benda-benda yang tak apa-apa tu menyusahkan hidup kau je. Tu sebablah kau lambat kahwin. Tuh! Ha. Sungguh? Kan? Sedap kuat makcik ni. Kalau buat status, kacip makcik. Ni, Tisha Food. Apa ni? Ada roti parata. Nanti boleh kita makan waktu sahur. Pandai kau. Besok dah raya dah. Nampak sangat jarang-jarang puasa. Yang kau ni memang dah tak ada baju Melayu lain ke? Nak juga sama color macam aku. Siapa kata aku nak sama macam kau? Aku nak sama macam Shakila. Kan, Shakila? Ni. Momen ni lah yang makcik Azizah paling tunggu-tunggu, kan? Tak kena bah, ya boh.